sempre. هيوم ولا voilà. Mantap. Voilà. Satu, dua, tam.
Mantap. Cek cek cek. Main main main. Satu. Entam kayo. Ih, awak lawak lawak. Awak lah. Satu, men, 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 men. Men, Kayum! Awaklah. Men, masuk balik, kok, masuk balik. Main! Aiyah. Nawak, Tikong. Oh, cek, cek. Main, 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 main. Ah, mantap, mantap. Ayah. Ah. Awak lah, Tikong. Awak, Tikong. Cek satu. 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 Dua. Iya. Menang-nerang.